بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين Amma ba'du. Muslimin dan muslimat para jemaah, para pencinta ilmu, para pencinta Al-Quran, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada pagi yang ceria ini, tujuh rajab. Tujuh, tujuh. Seribu empat ratus empat puluh empat, bersamaan dengan dua puluh lapan satu, dua puluh dua puluh tiga, kita teruskan bicara kita dalam buku hakaza ashu ma al-Quran. Demikianlah orang-orang yang salih mereka hidup, mereka memahami, mereka mentadabur al-Quranul Karim. Para jemaah sekalian, perbincangan kita ialah tentang bagaimana peringatan Allah Azza wa Jalla kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang ada orang yang cuba nak memesongkannya. Nabi yang ada wahyu pun orang nak kacau. Bagaimana dengan kita asatizah para pendakwah ahli-ahli ilmu yang memang tak ada wahyu? Tak ada kekuatan selain daripada pertolongan Allah azza wajalla semata-mata. Maka menjadi kewajipan kepada kita para jemaah sekalian untuk menjaga, untuk mengawal, untuk jaga diri kita daripada terjebak dengan perkara yang tidak baik. Kisah kita pada kali ini seorang pendak seorang pendakwah pentadabbur Quran dia cerita dia kata kuntu fi dhiqin wa ghammin satu hari aku dalam keadaan sesak nafas, sesak dada. Sesak dada ni bukan kerana tak cukup oksigen ataupun kena covid tidak. Tetapi sesak dada aku ni dengan sebab beraninya sebahagian daripada hamba-hamba Allah Taala ini yang ada ilmu juga pada mereka mengeluarkan pandangan-pandangan yang pelik-pelik dia panggil fatwa syazah fatwa-fatwa yang pelik itu dia panggil fatwa syaza. Kadang-kadang berani je mereka mengatakan halal benda yang haram, mengharamkan benda yang halal. Perkara yang diharuskan oleh syarak dijadikan satu jenayah jika dilakukan. Yang jadi masalahnya para jemaah sekalian, kita kena sedar bahawa ada kalanya talabatul ilmi para pendakwah ini mereka mendapat liputan yang luas. Oh, sekali dia keluar tak usah cakap keluar dalam TV sekali dia tweet je. Ha oh, sekali dia ciap dia punya uh, apa ni Twitter dia tu oh orang dah, dah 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 peringkat bukan peringkat Malaysia, peringkat antarabangsa dah ambil dia punya fatwa ataupun ambil pandangan. Sekali dia cakap walaupun dia, dia cakap biasa je dalam kuliah ke dalam apa saja akan dapat liputan yang begitu meluas jadi kita mengatakan orang ini dalam keadaan yang sangat berbahaya sangat berbahaya ia menyebabkan orang akan sentiasa mencari-cari pandangan-pandangan dia yang kontroversi walaupun uh, menyentuh tentang kedudukan Islam itu sendiri ataupun menyalahi pendapat dia dengan majoriti ulama Islam ataupun pendapat-pendapat yang muktaba dalam dalam agama tapi oleh kerana orang ni ada nama yang boleh digunakan oleh media-media peringkat antarabangsa ke peringkat negara maka mereka akan ambil. Penuh dalam media yang bercetak yang tak bercetak semuanya menukilkan pandangan atau sebegini. Jadi kata di sahab tuan ni pentadabun dia kata kuntu iz hazabani amrun. Aku ni bila aku fikir berasa penat berfikir, letih duk mikir kepada ummah. Duk berfikir kepada keberanian masyarakat ni. Akhirnya saya akan balik kepada tadabbur Quran. Ha, dia akan pergi kepada mana? Kepada tadabbur Quran. Jadi aku pun pergilah tadabbur Quran. Baca-baca ayat quran Alhamdulillah Sampai kepada ayat Surah uh, isra Tuan-tuan tanda Sampai kepada Surah Al-Isra Surah Al-Isra Ayat 73-75 Mari Jom kita buka Surah Al-Isra Ayat 73-75 Tiga ayat أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. Dan sesungguhnya nyaris-nyaris mereka dapat memaksudkanmu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi puak kapi ni dia mari cakap attack Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga Nabi rasa macam simpati dengan mereka atau nak menerima cadangan mereka atau sebagainya. dan dari memaksudkanmu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari apa yang kami telah wahyukan kepadamu. Kalau Allah Taala cakap lain, dia dia orang tu mari cakap lain supaya engkau ada-adakan atas nama kami perkara lainnya. Ha jadi naknya macam satu pemesungan, nabi cakap benda ni boleh sedangkan bercanggah dengan apa yang diwahyukan oleh Allah azza wajalla dalam Quran lain. Tapi mereka nak suruh jadi boleh, nak suruh jadi, jadi lain. Hmm. Dan kalau engkau melakukan yang demikian, ha, supaya engkau ada-adakan atas nama kami perkara yang lainnya. Dan kalau engkau melakukan yang demikian, barulah mereka menjadikan engkau sahabat karibnya. Ha, tengok ni, ini hadhi min talaubi syaitanil ins daripada permainan syaitan dari sekalangan manusia. Tengok, dia nak kawan dengan kita apabila kita boleh memuaskan nafsu dia. Boleh mengeluarkan pandangan yang tak baik, boleh mengeluarkan fatwa yang mengharam, menghalalkan benda yang haram. Boleh mengeluarkan apa saja Yang pentingnya uh, Itulah cara mereka Jadi bila bila Nabi ikut Maka mereka akan jadikan Nabi itu Qalilah teman rapat Artinya Kalaulah ahli agama Ataupun disebut agamawan Boleh ikut kehendak nafsu Orang-orang yang tertentu Sudah pasti mereka akan jadikan orang besar Mereka akan jadikan tempat rujukan mereka menjadikan tempat uh, apa ni diletakkan uh, kasih sayang dan kedudukan yang begitu besar. Maka Allah kata dalam ayat 74 walaulansabbatnaka laqad kitatarkanu ilaihim syai'an qaliilan. Tengok. Dan kalaulah tidak kami menetapkan engkau berpegang teguh kepada kebenaran, memang itulah keadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dijaga oleh Allah Azza wa Jalla yang terpelihara yang dipanggil sebagai maksum terpelihara daripada segala perkara yang tidak baik hmm. tentulah engkau sudah mendekat dengan de mendekati dengan menyetujui sedikit kepada kehendak mereka mana kalau tidak laula kalau tidak Allah Taala jaga nabi mungkin nabi juga ada cenderung tapi tidak akan berlaku tidak akan berlaku izal ka tengok Kalaulah Nabi ikut nafsu kehendak mereka apa akan jadi? Izan la azakna kadhifal hayat wa mamat thumma la tajidu laka alaina nasira. Jika engkau melakukan yang demikian, tentulah kami akan merasakanmu kesengsaraan yang berganda semasa hidup di dunia dan kesengsaraan yang tidak beroleh yang, dan kesensaran yang berganda juga semasa mati kemudian engkau tidak beroleh seseorang penolong pun terhadap hukuman kami jadi kata Tok Syekh Syekh yang pentadabur ini mengatakan bahawa wasirtu u'idu qira'atahunna jadi aku baca ayat ini aku ulang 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 wa atafakkaru fi ma'anihinna dan aku berfikir dalam jiwa aku apalah Siapalah yang berani Kalau lah Nabi SAW pun hampir-hampir dikacau oleh manusia Yang mengutamakan nafsu serakah nafsu ini Sudah pastilah kita manusia ini lebih dahsyat lagi Maka aku terfikir kepada Ustaz-ustaz pendakwah-pendakwah yang berani mengeluarkan fatwa syazah Fatwa yang pelik-pelik Itu dipanggil fatwa syazah Fatwa yang pelik-pelik jadi adakah mereka ini baca ayat-ayat ini sehingga mereka berani mengatakan riba tu harus ada setengah orang ni dia dia panggil ya tahaffuz. Tahaffuz ni maknanya ambil langkah tak direct sangatlah. Ha, macam dia kata riba kalau kata riba haram tapi ini bukan riba, ini bunga. Ini saham ini kepentingan masyarakat. Kalau kita tidak haruskan dia, masyarakat kita kehilangan peluang ekonomi peluang untuk melabur macam-macam dia punya alasan untuk dia tak kata halal tapi dia kata harus tuan-tuan kena ingatlah bila kita kata satu benda tu harus bermakna benda tu boleh ya, tapi kalau nak halal tu lagi dahsyat kalau kata halal sudah pasti ianya lebih teruk lebih dahsyat daripada apa yang yang terjadi tapi kalau tak halal sekalipun harus pun jadi dah, dah, jadi boleh berani adakah jadi kata ni syekh ni adakah orang yang mengeluarkan pandangan harus uh, ya juzu li al ikhtilat harusnya bercampur gaul antara laki-laki perempuan tanpa batasan kan kadang-kadang kita pun tak perasan kan kita berjalan sana sini uh, bebas ke sana sini tanpa mahram contohnya ini pun satu yang perlu yang perlu di di muhasabah perlu diambil perhatian maka cepat talaqqat wasail al-i'lam bila keluar aja pandangan yang pelik selalu orang akan keluarkan pandangan ini kita kena hati-hatilah jangan terprovokasi kita ni dengan permainan media-media dia ramai dia orang ni dia call ya kadang-kadang Uh, Ustaz, saya ni wartawan dari Serak Khabar sekian, dari dari blog sekian, dari dari apa ni, page sekian. Dia, akhir, -akhir dia cakap, oh, apa pandangan Ustaz? Kita kata pandangan buat apa awak ni cakap? Benda yang dah haram oleh Allah Azza wa Jalla. Setengah tu majlis fatwa pun dah keluarkan benda tu haram. Kita nak pandangan-pandangan lagi. Yang yang letih laginya, permainan mereka ni, dia bukan pergi tanya Ustaz pun. Dia kata tanya tepi jalan. Ini pihak penguasa agama nak buat peraturan uh, mengenakan compound atau denda kepada orang-orang yang berpakaian tidak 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 tutup aurat di bandar-bandar ni. Apa pandangan uh, awak? Oh, dia pergi tanya yang duduk pada tepi jalan, yang duduk di taman bunga yang memang tak berpakaian tutup aurat, oi, tak boleh. Ini mengganggu ketenteraman awam, uh, mengacau uh, kebebasan hak peribadi. Engkau boleh lawan hukum Allah dengan hak peribadi Kita kata ini satu benda yang cukup merbahaya para jemaah sekalian Sebab benda-benda yang kacau macam ni Tapi cepat diambil oleh oleh orang Kita mengatakan hati-hati Maka kita para pendakwah hendaklah sentiasa berhati-hati Jangan mudah mengeluarkan pandangan-pandangan yang kontroversi Yang bercanggah dengan uh, apa yang disebut oleh para ulama Islam supaya kita tidak dimainkan, dijadikan bahan mainan oleh pihak yang berkepentingan untuk mengacau ketenteraman umat Islam. Jadi kata di Quran kita ini, subhanallah, laqad takhazal i'lamu sayyid, Media-media yang tak baik ini telah menjadikan asatiza ataupun ahli ilmu tadi Khalilah menjadi teman rapat, menjadi pakar rojo, menjadi orang yang di up di lambung. Kononnya inilah toko apa ni pemikiran wasati, uh, pemikiran yang baik, hukamahil al ummah. Uh, yang penting dia naikkan, naikkan taraf. Uh, kalau ada asatizah yang tegas, asatizah asatizah yang yang tegas uh, mengatakan benda ni tak baik, benda ni haram, benda ni tidak elok, uh, Yang ni konservatif. Mungkin, oh, ni ayat dia lagi dasar. Mungkin juga pemikiran seperti ini boleh membawa kepada uh, teroris ataupun gelaran-gelaran yang mereka gunakan untuk untuk perli pada pendakwa Islam ini. Taliban lah, apa. Yang pentingnya, uh, itulah mainan media yang cukup cukup licik dan berbahaya. Nas'alullah ta'ala as-sabat al haqi hatta al mamad kita berdoa kepada Allah SWT supaya Allah Taala tetapkan hati kita ni di atas kebenaran, di atas jalan yang benar sehingga kita mati. Amin ya rabbal alamin. Jadi di ayat ini kita tadabur ayat ini para jemaah sekalian. Kalaulah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam al muayyadu bil wahyi wal ismati yang di sentiasa turun wahyu dan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam al ismah ada ada kawalannya penjagaannya kadu hampir-hampir mereka nak kacau mereka nak pesongkan nabi sallallahu alaihi wasallam daripada wahyu litaftari ala Allah untuk membuat rekaan-rekaan kata-kata kata Allah azza wajalla dan apa ni mempromosikan perkara sebut kepada orang lain bagaimana bagaimana dengan dengan kita manusia yang dhaif manusia yang tidak ada wahyu ghairul muayyad gairul ma'sum tidak di di tidak menerima wahyu, tidak ma'sum ma uh, sekali ya kena attack terus uh, berani mengeluarkan pandangan yang pelik-pelik untuk apa? supaya kita mendapat kedudukan, mendapat pujian, mendapat liputan. Oh, saya punya tweet pagi ni dah oleh kanan saya kata riba ni benda khilaf ya kepentingan untuk dunia, untuk kehidupan umat Islam juga di sekarang walaupun kita ambil saham ni jadi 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 haram, jadi sempitlah umat Islam. So, saya punya tweet hari ini, sudah 2 juta orang tengok. Bangga, kagum, rasa hebat, les, sebab kita punya pandangan diterima oleh netizen yang memang mencari-cari peluang untuk menyandarkan pandangan dia panggil fatwa syazah ini kepada asatizah As yang popular ataupun selebriti yang dikenali ramai. Baiklah para jemaah sekalian. Maka lakin hadha uh, Ini menunjukkan bahawa kalau kita betul-betul dapur... Kita akan rasa gerun takut Bagaimana ayat surah Al-Isra ini Allah subhanahu wa ta'ala Peringatkan bahawa Nabi pun nak dikacau Jadi kalau setakat kita asatizah As hati-hati sekarang ni kadang-kadang kita sama ada minta maaf lah sahabat-sahabat saya ramai juga yang wartawan tapi wartawan yang ikhlas yang mencari kebenaran cakaplah baik-baik. Ha jadi kalau nak kalau terima fatwa-fatwa yang pelik pun cakap oh ini di antara kepelikan keajaiban yang yang berlaku kepada dunia hari ini. Ada orang berpandangan seperti ini. Ha jadi kita rasa macam uh, macam apa ni hebat jugalah. Ini dah uh, oh inilah pandangan yang wasati uh, apa ni toleransi mungkin uh, sehari dua ni madani ha, itu dia panggil lagi rasa hebat oh ini ini pandangan bertepatan dengan konsep madani yang kita nak war-warkan yang kita nak canangkan supaya semua orang dapat uh, merasai uh, luasnya agama bukan sempit ha, jadi macam-macam macam-macam nama-nama -macam, uh, yang diapkan supaya uh, uh, ni pengenua fatwa yang pelik mendapat liputan dan mendapat sanjungan daripada masyarakat. Jadi para jemaah sekalian, kita kena ingatlah bahawa dunia ni kecil je, jangan cuba berani-berani untuk berhadapan bermain-main dengan hukum Allah sebab kita semua ni akan bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Jadi siapa yang berani mengatakan haram benda yang Allah Taala halalkan atau menghalalkan benda yang terang-terang haram, maka orang ni duduk di lembah uh, gaung jurang raka yang begitu dalam yang sangat merbahaya, sangat merbahaya. Baiklah para jemaah sekalian, dia manusia ni macam itulah. Kadang-kadang kita ni bila kita tersalah contohnya, cakap salah. Ada orang tegur kita. React ke, tegur cara baik, tegur dengan cara ilmiah bukan nak menjatuhkan, bukan nak mengaibkan tapi sekadar memberi pandangan, teguran dan peringatan. Pandangan ustaz tak apa tepat tu. yang tepatnya begini. Ini kitabnya, ini muka suratnya. Kita kata lunak oh, tapi si selebriti yang telah mendapat liputan dia kata apa? Alah, you tengoklah. Dia live berapa orang je, saya live berapa. Oh, dia banding Live dengan live Saya pernah tengok ada orang buat uh, Screen dia ambil ni uh, dia, dia letak yang ni Oh Masya Allah Sekali live 5K Yang ni ada 5 orang atau 50 orang Mau lawan saya Kita kata kebenaran bukan duduk Ramai yang orang tengok live Kebenaran bukan duduk ramai yang orang lain Tapi kebenaran apa yang bertepatan dengan Alkitab wa sunnah Kebenaran duduk di mana Duduk di Alkitab wa sunnah yang dihuraikan oleh para ahli tafsir, para ulama yang maktabar bukannya main-main seperti yang kita sangkakan. Itu satu kisah tadabbur surah Al-Isra ayat 73 hingga 75 yang uh, menggerunkan kita para jemaah sekalian, kita berdoa kepada Allah Subhanahu taala dengan namanya yang maha indah, dengan sifatnya yang maha tinggi supaya Allah selamatkan kita, keluarga kita dan para asatizah yang kita sayangi daripada terjebak dengan perkara-perkara yang tidak baik, mengeluarkan pandangan-pandangan yang syazah, pandangan yang pelik-pelik yang tidak bertepatan dengan kitab dengan al-Quran dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam liirdai semata-mata nak mencari sokongan ataupun keredaan para netizen ataupun pihak penguasa yang berminat dengan pandangan yang tersebut. Wallahu a'lam. Baik uh, para jemaah sekalian, uh, kita tengok pula kepada uh, seorang lagi. Dia kata, uh, dia ni sentiasa berfikir. Ada cerita lain dah. Orang ni sentiasa berfikir. Kadang-kadang nak tidur malam sukar. Dalam dada dia ni, orang panggil tak tenang, tak aman aku rasa kesunyian di tengah ramai Ah, ha, dia kata apa ni wajadtu nafsi wahidah ala kathrati man hawli aku rasa aku keseorangan sedangkan ramai orang keliling kelana saya ha. maka aku rasa lemah hidup ni tak berfungsi tak bermaya uh, tak bermaya maka bagaimana bagaimana aku nak nak pulih balik. Ha, dengar ni tuan-tuan, orang yang kena depression, kena stress, kena selalu berfikir yang pelik-pelik ni apa ke penawar, apa ke ubat ha, yang boleh menyelamatkan kita daripada keadaan yang tersebut. Ha, apa ke penawar ubat yang boleh menyelamatkan kita daripada keadaan yang tersebut? Apa dia? Kata di sahabat kita ni lajaatul Quran Hiniha Aku duk fikir tak ada benda lah nak cari penawar, nak cari ubat, nak cari tu, cari ni. Semuanya tak menjadi. Maka aku balik kepada Al-Quranul Karim. Hada huwa al-ilaju As syafi penawar yang cukup apa ni mujarab. Penawar yang cukup tinggi nilainya. Iaitulah Al-Quranul Karim. Bukan ambil Quran cium-cium. Baca Quran. Baca Quran. Bila aku baca Quran, aku teringat kepada satu ayat. Tuan-tuan tanda ayat ni. Surah uh, Surah Tur-Ra'di dalam ayat Surah Ar-Ra'di ayat 28. Ayat 28. Ala bi zikrillahi qulub. ada bi zikrillahi qulub. Ingatlah. Dengan berzikir mengingati Allah menyebut nama Allah, menghayati nama-nama Allah. Mengenali, menghayati betapa agung dan besarnya keagungan Allah Azza wa Jalla. Tatma'inul qulub, hati akan menjadi tenang. Allahu akbar. Aku jumpa penawar. Wa akhastu ad'u li nafsi wirdan. Maka aku pun mula buat senarai jadual dalam hidup aku ni mesti bersama Al-Quran. Mesti bersama dengan Al-Quran. Jadi aku baca Al-Quran, aku perhatikan makna Al-Quran, aku tadabur Al-Quran, sehinggalah hilang perasaan yang tidak baik dalam jiwa aku. Allahu Akbar. Hilang perasaan yang tidak baik daripada dalam jiwa aku. Jadi inilah kata-kata sahabat kita ni hadhil ayah ayat ini laqad ghayyarat majra tafkiri telah mengubah cara berfikir aku jadi bila aku rasa stres rasa apa-apa aku tak sempat fikir panjang buka aja Quran baca ambil tafsir Quran tadabbur Quran buka Quran tadabbur Quran maka uh, ketika itulah uh, dan kita bersabar dengan ujian Allah Azza wa Jalla maka pada saat itulah kita terasa bahawa inilah jalan yang boleh menyelamatkan kita dan aku juga jumpa dalam ayat-ayat yang aku baca ini surah uh, as-sajdah. Ha tuan-tuan ingat tak? Surah as-sajdah yang kita yang dibaca oleh imam-imam uh, pada pagi Jumaat tu imam baca. Wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun Allahu akbar wa minhum kami jadikan di antara mereka pejuang-pejuang Islam itu menjadi pemimpin selepas daripadanya lis lamma sabaru apabila mereka itu sabar wa kanu bi yuqinun kalau setakat sabar saja ramai je orang sabar orang yang yang buat benda tak baik pun disabar aja dia. Ha, buat benda tak baik dia sabar. Tapi yang kita nanya wakanu bi ayatina yuqinun dan mereka dengan ayat-ayat kami sangat yakin, sangat uh, percaya dan begitu mantap dia punya uh, kefahaman. Ha, barulah jadi. Jadi alhamdulillah kata di uh, ni, apabila aku kumpul di antara sifat sabar dengan zikir dengan zikrullah azza wajalla dengan SOP zikir bukan zikir tak tahu apa ya, itu mungkin tak memberi kesan banyak tapi kita zikir dan kita berfikir jadi baulah dia kata telah ayat ini telah mengubah perjalanan hidup aku daripada dulunya stres dulunya macam-macam perasaan sekarang ni kita sudah menjadi manusia yang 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 tenang yang sentiasa ingat kepada Allah azza wajalla para jemaah sekalian dalam pengalaman yang... ...yang Ana ada sekarang... lah ni lah. Ana telah dibawa... ...ziarah ke satu tempat... ...pusat... ...Ma'ha'at Tarbiyah... ...Al-Islamiyah. Pondok lah, pondok. Tapi di pondok ni... ...ada pusat pengajian tahfiz... ...ada pusat pengajian talaqi... ...dia panggil alim... ...ataupun mengaji kitab lah. Dan ada satu... ...kawasan pusat pemulihan. Pusat pemulihan untuk orang-orang Islam yang terjebak dengan najis dadah. Afanallahu wa iyyakum. Kita berdoa kepada Allah SWT supaya Allah Taala selamatkan kita, keluarga kita, anak-anak cucu kita, orang-orang yang, yang, kita sayangi daripada terjebak dengan najis dadah yang cukup merbahaya ini. Jadi bila kita pergi, saya tak boleh cerita detail sebab benda ni benda yang dalam uh, dalam apa ni dalam kawasan yang tertutup tapi seorang tuan guru babo ni Allah yahfazu Allah ya, apa ni yusaiduhu wa yuawinuhu Allah taala lah bantu dia yang suruh lebih kurang mengikut taklimat kata 600 atau 700 orang bekas-bekas banduan penagih dadah yang telah ditangkap oleh kerajaan ada yang datang tu dengan polis yang hantar dengan gari dengan macam-macam cerita jadi masuk di sini tuan syekh kita ni baba kita ni dia didik budak-budak ni dengan kawalan SOP lah dia didik ni dia ada tahap tahap yang pertama masuk dalam kawasan yang berpagar pagar besi maknanya kawalan ketak lah yang hidup sini ni Maka dia mula dengan ajar zikir-zikir Zikrullah Ya Azza wa Bangun pukul 4 pagi dah berzikir Bertahajud Kemudian beberapa bulan duduk di situ Setelah mereka uh, nampak pulih dia ada interview Ada peperiksaan Tengok orang ni dah mula dah Dah mula boleh baca fatihah Dah boleh sedar diri Dipindah ke tahap yang kedua Sehinggalah kepada satu tahap mereka boleh boleh keluar daripada uh, daripada peni pagar besi tadi dan dia beri tugas untuk berkhidmat pula. Ha, sebelum dia masuk balik ke kampung masing-masing dia beri khidmat jaga keselamatan, jaga kebersihan, jadi tukang masak, uh, jadi macam-macam ada yang jadi pomen, mekanik, beki kereta. Uh, kita kata inilah kuasa zikrullah azza wajalla itu boleh juga merubah mengubati orang-orang uh, yang terjebak dengan perkara ini. Jadi siapa yang ada kes macam ni yang perlu kepada pusat ini, bolehlah uh, berhubung dengan kita secara orang panggil PM lah. Hmm untuk uh, kita maklumkan bagaimana proses ataupun cara-cara nak bawa anak-anak uh, ataupun keluarga yang terjebak dengan dadah yang agak kronik ini tapi memang kena jihad lah kena jihad lah kalau mari hantar tu jangan masuk lah dalam kawasan tu hantar kat pintu pagar aja kalau masuk mungkin awak balik semula anak sebab proses pendidikan itu uh, agak ketat memang berat nak nak pulih, eh, nak pulih balik manusia yang telah Dilosakkan oleh dadah ni bukan satu benda yang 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 punya yang, yang mudah selain daripada ubat-ubat doktor syifaun penawar yang kuat iaitu ala bi tatmainul qulub ingatlah dengan zikir dengan zikir kepada Allah azza wajalla hati itu tenang ini ini yang di, yang, di, yang di sini ana juga pernah pergi ke tempat di di Surialaya satu masa dulu juga di tempat pulik tempat pulis ada ada juga melalui zikir tapi tak kira lah yang pentingnya ada cara-cara zikir itu masing-masing yang sana tu dia punya zikir kuat kata orang di kampung tu 3 km boleh dengar dia punya zikir zikir pakai mikrofon lah kalau pakai dengan laun ni 3 km mana dengar eh, tapi maknanya kuat dia punya saya tanya dia pak kiai kenapa bagi zikir kuat ni dia kata nak keluarkan semua kesan-kesan baki saki baki dadah dalam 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 jiwa orang ni kita kena kuatkan dia punya dia punya zikir kita kata ya subhanallah macam-macam ada ada apa ni ada kedudukan yang Allah taala anugerahkan kepada setiap guru setiap pendakwah itu ada anugerah masing-masing orang ni nak baik pulih manusia yang penyakit sekian orang ni yang baik tapi bukan satu benda yang mudah agak sukarlah laluan dia tapi dengan pertolongan Allah alhamdulillah sudah ramai orang-orang yang pulih dan mereka kembali ke pangkuan keluarga uh, dalam keadaan selamat mereka boleh masuk dalam masyarakat untuk bekerja, untuk menyambung kehidupan yang masih berbaki lagi. Dan dalam waktu ana dibawa masuk ke, ke kawasan ini dengan uh, dikawal oleh apa ni, oleh pelatih pelatih yang tak lulus untuk keluar, dia bawa kita dua tiga orang. Eh takut juga, kan? masuk dalam kawasan. Uh, dia kata ustaz Abu Anah tolong bagi uh, sepatah dua nasihat kita pun tak ada apalah minta dia orang baca Fatihah aje bagi sepatah kita ya, ada yang nampak yang insahlah di di muka mereka tu mudah-mudahan Allah taala percepatkan proses ini dan Allah taala bantu orang-orang yang yang menjalankan uh, tugas yang sangat uh, berat untuk mengembalikan manusia mengabdikan diri kepada Allah daripada mengabdikan diri kepada kehendak syahwat kehendak syaitan kenda najis dadah yang cukup uh, merbahaya itu. Baiklah para jemaah sekalian, kita tutup perbincangan kita ni dengan satu cerita saja lagi. Nak dengar tak? Nak dengar, ha? Seorang pemuda, uh, dia dengan mak dia. Ha, dengar ni, kita dengan ibu kita. Ha? Kita dengan ibu kita ni. Dia kata, Ihtajat ummi fi yaumin minal ayam li syai'in mak aku ni perlu kepada duit. perlu kepada duit kerana nak beli satu keperluan. Dan aku nampak sangat mak dia sangat berhajat kepada kepada apa ni duit tadi, berhajat. Akunya ada adalah simpan duit tapi aku memang saya ada satu benda nak buat, satu projek nak buat. Ah sudahlah. Jadi aku duk fikir nak tunaikan hajat mak aku ke ke nak teruskan projek yang saya nak buat ni? Ha, fikirlah juga kita kan. Kita dah rancang lama dah, tiba-tiba mak datang bagi tahu nak duit, nak beli benda ni, benda ni. Ha, jadi aku duk fikir jumpa ayat Quran yang Allah Taala sebut tentang birrul walidain kan wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iya ihsan Allah kata kamu mesti sembah aku dan dua ibu bapa mesti buat baik Aku dah fikir banyak kali. Kemudian jumpa pula ayat satu lagi tanda ayat ni. Surah Al-Hadid dalam surah Al-Hadid ayat 11. Allah sebut manzal ladzi yuqridu Allah qardan hasana. Manzal ladzi yuqridu Allah qardan hasana fayud'ifu lahu wa lahu ajrun karim. Man ladzi yuqridu Siapa Siapakah di kalangan kamu yang sanggup memberi hutang kepada Allah Azza wa Jalla? fahu. Allah Taala akan ganti, tambah lagi keberkatannya berganda-ganda. Dan ada pahala lagi. Jadi aku bidu ni taradud, tak fikir panjang, tak tanya isteri, tak tanya siapa. Saya pun pergi dekat mak, mak tak apalah kalau adik-adik lain tak boleh bantu, saya yang akan bantu Program yang saya nak buat Sekian-sekian mungkin dia nak baiki rumah kan apa benda Dia kata ibu Yes sarallahul umur InsyaAllah Allah Ta'ala permudahkan urusan saya Dengan sebab saya nak Qadha hajat ibu MasyaAllah Faqadaitu hajat Aku pun selesai lah muak tadi Dan uh, Jadi semua yang aku buat tadi Amalan kerana semata-mata kerana Allah nak mencari keredaan Allah nak mendapat keredaan mak aku maka mak aku bila selesai tunaikan kendak ni aku tengok mak masya Allah farhan syadidin suka sangat dia happy sangat Allahu akbar mak kita happy tuan-tuan bagaimana aku pun tenang hati sebab mak kita happy dengan sebab apa yang dia dapat hari ni sangat mengembirakan tapi jangan tunggu macam ni lah. Kita buatkan Allah. Nak mencari kerana Allah ada setengah orang ni dengar cerita macam ni. Ah tak apa. Kalau mak nak apa-apa aku bayar je. Nanti dapat pula yang pulangan lain. Jangan dok niat macam tu. Sahabat kita ni oleh kerana dia yuqridullah qardan Hasanah dia beri betul-betul dia beri bantu mak dia dengan ikhlas untuk mencari keridaan Allah untuk mendapat keridaan restu mak dia al ajib bil amri al ajib amri kata satu benda pelik yang berlaku dalam dalam hidup aku ni fil yaumit tali liqda'i hajatiha pada hari berikutnya pada hari berikutnya tiba-tiba aku dapat uh, message daripada pejabat bahagian keuangan pejabat mengatakan bahawa aku telah mendapat anugerah sekian-sekian duit daripada pihak kerajaan kerana sesuatu pekerjaan yang dia buat dia dia pun tak sangka benda tu Allahu akbar wal ajab lebih pelik daripada ayat lagi dikatakan duit yang aku dapat berganda lagi daripada yang aku bagi kepada mak semalam kita kata subhanallah semalam aku tunaikan mak aku dia dia, dia apa ni menangis kerana terharu hari ni aku menangis kerana terharu betul-betul ayat yang Allah Taala sebut yang aku tadabur manzal ladhi yuqridu qardan hasana fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim siapa yang beri hutang kepada Allah Allah Taala akan beri balasan yang begitu besar balasan yang lebih baik balasan yang berganda-ganda yang kita tidak tahu banyak mana Tuhan nak bagi yang penting bagi kita para jemaah sekalian buatlah apa yang terbaik untuk kita untuk Allah azza wa Jalla sebab balasan itu kita tak tahu min haizul yahtasib balasan yang kadang-kadang dia mari tanpa kita sangka Bagaimana sebenarnya perjalanan hidup kita Cuma saya nak pesan di sini Supaya jangan duk fikir secara fizikal manual macam ni Aku ni kalau aku beri ke mak Esok Tuhan bayar Bayar apa? Awak tak kerja pejabat pun Awak tak ada benda yang awak buat pun Siapa dia nak bagi bonus? Kita yang penjawat awalnya dapat bonus ni Penjawat macam kita ni yang tak awam ni Yang duk kerja kahir pagi makan pagi ni Siapa nak bagi bonus? Nah, jadi kita kena fikir cara Allah Taala nak bagi fayu dhaifahu tu Allah nak bagi sama ada di dunia ini dengan kita dapat duit semula, ataupun dengan pahala gandaan di akhirat yang kita tak dapat di dunia. Jadi tuan-tuan para jemaah para pentadabur hati-hati jangan diperangkap oleh syaitan tiba-tiba awak beri sedekah banyak tak dapat pulangan. Mengamuk dia, cari Abu Anas, mana video Abu Anas hari tu? Cakap e boleh pulangan, cerita sedak orang ni orang ni dapat saya tak dapat. Bang. Kita kata abang cakap tengok kiri kanan. Cara Allah Ta'ala nak beri bukan satu cara. Ada kalanya macam kes sahabat kita ni cash. Dapat. Ada orang tak dapat di dunia. Dia dapat di akhirat. Jadi kita kalau kita dapat di dunia, dapat pula di akhirat. Itulah doa kita. Rabbana atina fid dunia hasanah. Wa fil akhirati hasanah. Kalau tak dapat di dunia, insyaAllah kita akan dapat di akhirat Itu yang terbaik Itulah yang kita nak Baiklah para jemaah sekalian Setakat itu dulu Tazkirah kita pada pagi ini Mudah-mudahan ada manfaat. Insya Allah kita akan sambung lagi dalam siri-siri yang akan datang Dalam rehlah yang seterusnya Insya Allah Pagi baik Subhanakallah Alhamdulillah Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين